Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Apa khabar semua bapa ibu tuan puan yang mengikuti program ilmu herba, pengobatan herba bersama dengan Pak Haji. Masya-Allah ya. Terima kasih semua. Hari ini sudah masuk hari yang ke-47. 48. Ini sudah 47 kali sudah berlalu. Masya Allah, hebat. Jadi alhamdulillah ya, kita banyak mengkaji tentang tanaman-tanaman obat-obat ini di dalam Al-Quran, tanaman di keliling rumah kita. Kesemuanya itu membuatkan kita untuk terus berfikir tentang bagaimana Allah Ta'ala ini menjadikan tanam-tanaman ini, subhanallah, untuk kita syukuri ya, untuk kita syukuri, dan kita mengharapkan mudah-mudahan tanam-tanaman ini menjadi obat untuk kita. Dan kita kena ada juga perasaan takut tidak sempurna syukur kita kepada Allah, kerana kita lihat tanam-tanaman itu seolah-olah seperti tidak ada apa nilainya. Ya, Masya Allah ya, kita minta berlindung daripada pengetahuan yang sedikit yang menyebabkan kita berprasangka yang tak benar ya, wa na'udzubillah. Baik, hari ini Pak Haji nak cerita pasal zaitun lah. Ni zaitun ini, buah zaitun. Alhamdulillah ya, jadi buah zaitun banyak perbincangannya, dan pengalaman tentang penggunaan minyak zaitun ini sudah lama dalam HPA. Malah pernah Pak Haji mengatakan kalau mereka yang bernama herbalis wajib ambil minyak zaitun pada setiap hari. Berapa banyak setiap hari ya? Kurang lebih iaitu 2 sendok atau 2 sudu besar. 2 sendok besar tu sendok makan itu pagi, dan juga boleh ambil pada waktu malam. Tetapi terbaiknya minyak zaitun ni mesti ambil pada perut kosong. Itu di antaranya, perut kosong. Subhanallah ya, ini sangat-sangat menarik. Di dalam Al-Quran ada 7 kali diceritakan tentang zaitun ini. Jadi nanti dalam program detoksifikasi, Pak Haji akan ajar bagaimana cara menggunakan 7 ya, berdasarkan sebutan 7 kali yang diulang di dalam Al-Quran ya, dan disebut dalam Al-Quran, maka kita guna 7 sendok pada satu hari nanti untuk tujuan pengobatan. Tetapi untuk maintain lain ya, untuk pengobatan lain, untuk maintain lain, itu di antaranya yang kita gunakan. Kita tengok dalam surah An-Nur ya, ayat yang ke-35 ini cukup memberikan kita satu pengertian pengobatan. Apabila Allah menyebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Allahu nurus samawati wal ard. Allah lah yang memberi cahaya di langit dan juga di bumi. Jadi cahaya di langit itu dari Allah, cahaya di bumi juga datang daripada Allah. Bila diceritakan tentang cahaya di bumi itu, Allah hubungkan dengan zaitun. Masya Allah ya, dengan zaitun. Ini yang Pak Haji nak cerita tu, tentang yang pertama ialah konsep cahaya. Konsep cahaya ini kalau kita faham betul-betul, Allahu nurus samawati wal ard, Allah bagi cahaya di langit dalam pengertian fizik ya, fizik bukan cahaya hidayah, itu satu pengertian yang ya di dalam sudut ilahi hanya. Cahaya yang dikatakan cahaya yang Allah datangkan daripada matahari itu ya, dia adalah kehidupan. Sebab itu bila matahari sudah keluar daripada barat ke timur, sudah keluar daripada barat, matahari naik daripada barat turun ke timur, bila keluar daripada timur, berartinya dunia telah digulungkan ya, dunia itu telah digulungkan. Masya Allah. Oleh sebab itu, maka apa yang Pak Haji nak sebutkan sini, bahawa cahaya matahari tersebut itu ialah cahaya kehidupan. Tidak ada cahaya matahari, tidak ada kehidupan, malah mati semua. Jadi Allah bercerita tentang cahaya ini menunjukkan kepada kita ialah kehidupan. Bila Allah datangkan cahaya daripada langit turun melalui matahari, maka kena ke atas daun
Daun itu melakukan satu proses fotosintesis, membuat tenaga. Tenaga ini diperlukan kepada manusia. Maka Allah mendatangkan cahaya matahari dengan proses fotosintesis, maka menjadi tenaga dalam minyak zaitun. Minyak zaitun itu adalah minyak yang bertenaga. Di dalam itu Allah cerita bagaimana dia keluarkan cahaya walaupun tidak disentuh oleh api. Ya, jadi itu antara yang akan kita bincangkan lagi, masya-Allah. Cumanya Pak Haji nak ceritakan dulu bahawa di dalam zaitun ini, minyak zaitun atau buah zaitun ini, dia mempunyai cahaya. Sebab itu Pak Haji selalu menceritakan tentang Albania, sebuah negara miskin, tapi mereka sihat. Kerana walaupun mereka tak ada makanan, tapi Allah mereka ni ada pokok zaitun. Zaitun itu memberikan tenaga dan mengelakkan daripada pelbagai penyakit. Ya, jadi nak sebutkan bagaimana tanaman zaitun ni tanaman yang istimewa. Dia adalah pohon yang menurut Ibn Abbas dia adalah pohon yang pertama yang tumbuh di atas muka bumi ini. Dan pohon yang pertama yang tumbuh selepas banjir besar. Dia pohon yang Allah tumbuhkan di mana? Di tanah suci, dan telah didoakan minta Allah kepada Allah Ta'ala supaya Allah berkahinya ini. 70 orang Nabi mendoakannya. Itu menurut pandangan Ibn Abbas. Tetapi yang banyak ceritanya ialah tentang pohon ini Nabi sebut sebagai pohon yang barakah. Pohon yang barakah. Pertama cerita dalam Quran. Yang kedua Nabi sebut pohon yang barakah. Kalau begitu, mereka yang terlibat dalam dunia pengobatan, dia tidak boleh meninggalkan minyak zaitun. Sebab kalau dia tinggal minyak zaitun, maka di situ ada kecacatan. Kecacatan dari sudut pengamalan, mempraktikkan amalan-amalan pengobatan. Jangan tinggal minyak zaitun. Apapun, orang sakit diberikan dia minum satu hari 2 senduk, 2 sudu besar, iaitu pada waktu pagi dan juga ambil juga pada waktu petang. Ketika perut sedang kosong. Jangan ambil selepas makan. Kalau ambil selepas makan, dia efektifnya adalah sangat kurang. Itu yang Pak Haji nak sebutkan. Baik, itu yang pertama sekali. Kemudian dia memiliki lebih pada 2,000 spesies. Daripada 2,000 spesies itu, ada spesies yang hidupnya panjang sampai 1,000 tahun. Seperti di Palestin. Ya, Palestin yang disebut sebagai Allah, ya, yang disebut dalam Quran sebagai barakah dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj itu. Masya Allah, itu adalah antaranya. Okey, kemudian yang Pak Haji nak sebut tentang pengobatan ini, tentang apa yang disebut sebagai barakah itu, dia nilainya tinggi lagi. Yang pertama baik, yang kedua itu halal, yang ketiga itu barakah. Itu dia. Jadi kalau kita nak buat pengobatan, kita mohon dengan dapat keberkahan. Keberkahan yang apa? Yang disebut sebagai keberkahan yang bertingkat-tingkat keberkahannya. Keberkahan ada 1 aras, ada 2 aras, ada 3 aras. Keberkahan yang beraras-aras, berjinjang-jinjang, bertingkat-tingkat keberkahannya itu. Keberkahan itu, minyak itu daripada minyak yang Allah sebut dalam Quran. Minyak itu adalah hadis Nabi SAW. Minyak itu memang telah digunakan, terbukti kesembuhannya. Minyak itu adalah merupakan salah satu mukjizat. Minyak itu ada dalam kitab-kitab sebelum daripada Al-Quran. Masya Allah, itu dinamakan keberkahan di atas keberkahan, di atas keberkahan, di atas keberkahan. Apakah yang maknakan keberkahan yang bertingkat-tingkat ini? Keberkahan yang bertingkat-tingkat ini berartinya siapa yang mengambil dia, siapa yang mengambil amalannya, siapa yang meminumnya, ya, insya-Allah Allah akan bagi kesihatan yang baik dengan izin Allah. Kalau dalam HPA ni selalunya Pak Haji akan prescribekan obat itu kalau orang kena sakit jantung. Misalnya dia kena sakit jantung. Sakit jantung ni, sakit ni yang terasa berat di bahagian dada ni. Kalau dia buat stress test, dia lari, dia penat.
Kemudian diikuti dia apa? Kadang-kadang datang keringat mengejut, warna dingin. Keringat mengejut. Itu jantung. Kemudian dia tiba-tiba dia rasa panas. Dia perlu duduk di bawah aircon. Biar dia jadi dingin. Begitu. Itu serangan yang pertama. Kemudian ada serangan yang kedua. Perutnya sentiasa kembung. Ya. Jadi kemudian apa? Fikirannya tegang, menegang. Jantungnya itu menegang. Sebab apa ini? Sebab apa? Masalah di jantung kah? Perlu buat ECG untuk lihat kah? Ya, masalahnya dia bermula daripada ketegangan saraf. Daripada beratnya fikiran yang difikirkan berpanjangan. Beban macam Pak Haji sebutlah, ini pena, ya, dia ringan. Pegang hari ni ringan. Kalau 1 jam, 2 jam, kalau 1 hari, kalau 1 tahun Pak Haji pegang, kalau 10 tahun makin berat yang terlekat di sini. Dan akhirnya dia membuatkan saraf menegang di bahagian jantung. Jantung itu sakitnya di sini sebelah kiri sampai menembus sampai ke belakang. Terasa tembus seperti ditikam oleh. Itu pasal apa? Ketegangan saraf. Macam mana nak rungkaikan ketegangan saraf itu? Tidak boleh guna ubat. Ubat penenang tak boleh. Ubat untuk relax, tenang, tidur itu ubat kimia. Tak jadi. Salah satu untuk merungkainya ialah Allahu nurus samawati wal ardh. Allah yang jadi cahaya di langit dan di bumi, kena guna cahaya. Nak rungkai. Pasal apa? Jantung tu listrik. Otak ada listrik. Listrik otak tu ada gelombang dia, ada wave dia. Jantung pun ada wave dia. Maka kena guna cahaya. Cahaya itu ambil dalam mana? Dalam zaitun, dalam minyak zaitun atau buah zaitun. Itu antara perawatan. Jadi dalam pengobatan yang Pak Haji selalu bagi dengan izin Allah, dengan izin Allah. 3 herba yang kita bagi. Sebab apa kita bagi 3? Sebab 3 ni witir. Sama juga zaitun disebut 7 kali. Nabi-nabi yang mendoakan untuk keberkahan, minta doa untuk keberkahan pada zaitun ini, ya Allah berkahilah pohon ini. Menurut Ibn Abbas 70 orang. Ya, dan apa yang Pak Haji nak sebutkan ni 3 kita bagi. Apa dia? Yang pertama minyak zaitun. Yang kedua herba 7 angin, jangan tinggal. Herba 7 angin. Yang ketiga omega 3. Baik. Sebab apa kita bagi ketiga-tiga ini? Yang pertama minyak zaitun mengandungi omega 9 yang tinggi. Ada omega 3, ada omega 6, ada omega 9 di dalam minyak zaitun. Kemudian herba omega 3 kita nak imbangkan dengan ikan, sumber ikan. Ya, kemudian kita ambil dengan herba 7 angin. 7 angin itu ialah minyak juga, minyak asiri. Daripada satu pokok namanya Cinnamomum innes. Jadi dengan ketiga-tiga yang Pak Haji sebutkan ini, inilah dia rawatan jantung yang diproposkan oleh HBA untuk umat, untuk ummah, insya-Allah. Dan dia terbukti berkesan. Bagaimana cara menggunakannya? Ya, mungkin hari ini Pak Haji fokus sikit tentang pengobatan jantung, ya. Macam mana cara menggunakannya? Iaitu 1 hari mesti guna, kalau orang yang sudah ada masalah jantung, 1 hari mesti guna 7 sudu besar, 7 senduk besar. Sebab apa kita guna 7? Sebab 7 itu ialah angka, disebut sebagai angka yang Allah Ta'ala yang memberikan. 7 kali tawaf, 7 kali sa'i, 7 kali lontar jumrah, ula, wusta, aqabah, 7 hari. Maka 7 kali sebutan minyak zaitun di dalam Al-Quran. Maka kita ambil 7 sudu 1 hari. Kemudian kita ambil dia punya 7 angin 3 jadi 9.
3 kapsul maksudnya. 3, 3, 3, 9. 3 pagi, 3 tengah hari, 3 malam sebelum tidur. Omega 3 pun ambil 3 juga soft gelnya. 3 juga. Dengan izin Allah, tak sampai 40 hari lah dia amal, badannya itu sudah dapat fit semula. Bagaimana cara nak test orang yang kena sakit jantung ni untuk fit semula? Buat stress test. Apa maksud stress test? Berjalan cepat. Kalau dia berjalan cepat itu dia tak penat, insya-Allah sembuh dengan izin Allah. Itulah dia kaedah yang paling baik dalam perawatan jantung yang diamalkan bersama dengan minyak zaitun. Masya Allah. Kombinasi di antara minyak dan herba ini sangat-sangat baik. Kemudian Pak Haji nak ceritakan sikit lagi bagaimana kalau orang itu sudah lemah. Ya, dia kena membuat satu yang dipanggil detoksifikasi. Iaitu dia kena memulakan, ini satu program detox ya. Kerana kita tahu bahawa minyak zaitun ini adalah emollient dia panggil. Emollient berartinya dia penyapu lembut halus di dalam usus. Dia menghilangkan sembelit, menghilangkan kerak-kerak di dalam usus, menghilangkan kotoran-kotoran yang melekat di dinding usus. Kita gunakannya. Jadi macam mana caranya? Iaitu kalau yang awal tadi untuk maintain hanya perlu 2 sendok pagi dan malam. Untuk perawatan sakit jantung perlu 7, sinergi dengan herba-herba yang Pak Haji sebutkan. Dan ini adalah namanya proses detoksifikasi. Detoksifikasi ini digunakan pada waktu bila? Boleh kita buat 3 bulan sekali, 6 bulan sekali, atau setahun sekali, yang kita namakan detoksifikasi ini. Bagaimana? Ya, hari yang pertama kita gunakan 7 sendok pagi, 7 pada waktu petang, 7 pada waktu malam. 7 sudu besar ya, pagi, petang dan malam. 7. Hari yang kedua 6. Hari yang ketiga 5. Hari yang keempat 4. Hari yang kelima 3. Hari yang keenam 2. Hari yang ketujuh 1 pagi, 1 petang, 1 malam. Dah selesai. 7 hari sahaja yang kita buat begitu. Dia flush habis. Dia akan menukar semua asid-asid badan kita ni, dia keluar habis. Sama seperti Pak Haji sebutkan, kita ambil minuman ataupun ambil hati hempedu, bukan hati hempedu, daripada hempedu kambing. Ambil empedu kambing tu jadi 1 tahun sekali. Tetapi kalau minyak zaitun kita buat 7 hari. Itu dinamakan detoksifikasi untuk keluarkan semua dia punya keracunan yang ada dalam tubuh badan kita. Masya Allah, sangat hebat. Dan ini insya Allah, Allah lah yang menyembuhkan. Tapi selalunya sembuhnya itu, hilangnya itu penyakit, apa-apa juga penyakit yang ada hubungan dengan masalah blood circulation dan darah. Itu adalah yang pertama sekali. Jadi oleh sebab itu maka kita ambil dia pada ketika perut kosong. Ketika perut kosong tersebut, maka dia bertindak, minyak zaitun bertindak sebagai emollient untuk membuang semua masalah di dalam usus. Jadi oleh sebab itu ada satu hal lagi bila Pak Haji sebut tentang usus ni. Yang pertama, orang yang ada sembelit. Orang yang ada sembelit, kalau dia makan apa-apa herba masih sembelit, maka ubatnya ialah minyak. Ini selalu Pak Haji pesankan dalam kuliah-kuliah. Kalau kita sembelit juga, makan herba ni sembelit, maka jangan tinggal minyak zaitun. Ambil minyak zaitun itu, ya, minum ketika perut kosong. Ketika perut kosong itulah dia efektif. Itu adalah antara yang sembelit. Tolak racun keluar, hilang sembelit, hilanglah penyakit dengan izin Allah. Itu adalah antaranya. Yang keduanya, pada usus ini ialah untuk dipanggil semua jenis ketumbuhan di usus. Tumor ataupun penyakit kanser usus,
kanser usus itu dirawat dengan minyak zaitun. Bila dia berada pada tahap yang pertama, dia tidak akan jadi kanser begitu saja, melainkan dia kena melalui satu proses sembelit dulu. Bila kita tengok sembelit yang lama, itu awas, dia akan menyebabkan kanser usus. Apatah lagi bila kotoran yang tak keluar tu kena di dinding usus, tempat itu jadi karsinogenik, dia jadikan, maka berlakulah kanser dekat situ. Jadi di situ ada kanser rektum, ya, berlaku di dalam usus dan sebagainya. Jadi usus kita ini dibersihkan kena dengan apa? Dengan minyak zaitun. Mesti ambil minyak zaitun. Salah satu daripada amalan wajib, ya, bagaimana kita nak maintain kesihatan kita ini dengan minyak zaitun. Ini minyak zaitun kita ambil. Minyak zaitun ini harus disimpan dalam tempat yang gelap supaya dia tidak kena cahaya matahari. Walaupun macam mana pun, istimewanya minyak zaitun ni, ya, biasanya kalau minyak, kalau dia mendidih ataupun kita panaskan dia, dia akan mengeluarkan asap. Bila minyak itu sama ada dia mendidih atau tak mendidih, dia keluarkan asap, berartinya dia sudah rosak. Minyak itu sudah rosak. Tetapi minyak zaitun tidak. Dia mempunyai kadar didih, tahap didih yang tinggi. Berartinya apa? Kadang-kadang sampai 100 berapa 70, 160, 170 baru dia mula keluar asap. Jadi berartinya ditahan. Dia tidak teroksidize. Dan Pak Haji selalu cerita bahawa banyak orang yang ada masalah usus, jadi kista, jadi sis, kerana banyak mengambil minyak curah, minyak yang dijual murah, minyak yang terguna, yang sudah terpakai. Minyak itu tak boleh ambil langsung. Itu adalah racun. Minyak yang telah digoreng berkali-kali sampai jadi hitam, kemudian digunakan bahan kimia untuk menetralkan balik warnanya dan menjernihkan balik, maka dijual semula. Kalau di tempat di sini, di pasar-pasar malam tu jual 1 kilo itu kadang-kadang RM1, RM1.50, dijual murah. Subhanallah, minyak itu racun. Jadi kalau ambil, bertambah-tambahlah lagi dia punya ketumbuhan-ketumbuhan di tubuh badan kita, kanser sebagainya. Sebab itu bila kita sebut kanser, tidak boleh ambil minyak kecuali minyak zaitun. Malah minyak zaitun ini dimasuk ke dalam nasi. Nasi, kita memasak nasi, masuk minyak zaitun ke dalamnya. Ya, dengan kita masukkan ke dalam nasi itu minyak zaitun, 1-2 senduk lah kita masuk itu, nasi menjadi lebih elok. Dia lebih bernilai kesihatan dan dia lebih elok supaya dia lawas nanti bila kita makan nasi tersebut dan ada bahan daripada minyak zaitun tersebut. Itu adalah di antaranya yang Pak Haji nak sebutkan khusus untuk kita semua faham. Ya. Kemudian selain daripada itu, cuba kita lihat buah ini. Ya. Buah ini juga kita tengok ada dua, warna hitam dan warna hijau. Yang hijau ni mudah sikit, yang hitam ni yang agak sikit masak lah. Boleh kita ambil juga sebagai makanan. Ini disebut sebagai diet Mediterranean. Orang-orang di Mediterranean ini mereka makan macam ni lah. Minyak zaitun disapu dengan salad, dimasak. Itu juga ayam itu diperap dengan minyak zaitun. Ya, daging itu diperap dengan minyak zaitun. Malah kalau ibu ya yang buat goreng apa kita panggil sayuran lah. Kita buat sayur goreng misalnya. Sayur itu kita masukkan minyak zaitun ni, nanti dia jadi crispy dan warna sayur tadi jadi hijau betul. Itu rahsianya kenapa ketika orang angkat sayur di depan kita di hotel, kita nampak hijau. Kita nampak dia sangat-sangat crispy, kita makan pun enak. Sebab apa? Dia goreng gunakan, dia masukkan minyak zaitun. Minyak zaitun ni kalau digoreng, dia akan jadi sangat crispy, dia jadi hijau dan elok. Itu kita masukkan dia dengan minyak zaitun. Masya Allah. Jadi oleh sebab itu maka pengambilan diet Mediterranean ini dikatakan dan terbukti bahawa dia menurunkan
kadar kolesterol dalam tubuh badan. Walaupun badan itu gemuk nampak, tetapi dia tidak mempunyai kolesterol yang tinggi. Berbanding dengan diet-diet di tempat lain, pemakanan-pemakanan tempat lain, kita tengok kadang-kadang orang tu kurus tapi mempunyai kolesterol yang tinggi. Apa contohnya orang yang ada kolesterol tinggi? Contohnya dia cepat marah. Yang kedua, sakit tengkok. Yang ketiga, sakit di belakang kepala ni, ada satu urat ni yang timbul kat ni, sakit. Kadang-kadang sampai terpaksa pegang, begitu sakit kepalanya. Kolesterol tinggi. Bahaya itu. Kemudian ni kesemutan di hujung-hujung jari ni. Macam mana nak hilangkan ini kesemutan ini? Kalau kita pijak tak hilang. Kita rawat tak hilang. Macam mana dia nak kena hilangkan kolesterol baru hilang kesemutan ini? Macam mana ni? Kalau kita ambil satu hari hanya 2 saja. 2 sudu besar pagi dan juga satu waktu pagi, satu waktu malam, dah insya-Allah 40 hari kemudian hilang dia punya kesemutan ini. Kalau kita tak mau gunakan, nak cepatkan lagi, ambil satu hari 7 senduk kita ambil. Ya, itu ada di antaranya 7 sudu besar, maksud Pak Haji ya. Jadi oleh sebab itu maka kita ambil berterusan, maka hilang ni kebas-kebas di hujung jari ni, kesemutan di hujung jari ni hilang. Apa menandanya? Menandanya bahawa kadar kolesterol kita turun. Dan kita yang dulu cepat marah akan kurang marah. Cuba kita lihat, bila kita semakin tua, kita memang akan sikit cepat marah. Pasal apa? Kadar kolesterol itu tinggi dalam tubuh badan kita. Bagaimana cara nak hilangnya? Diet Mediterranean, minyak buah zaitun. Jadi kita ambil minyak dan buah zaitun tu pada setiap hari. Mesti ada dalam menu kita. Kita letakkan untuk kita makan. Dia akan bagi fresh tubuh badan kita. Itu yang dan diet Mediterranean ini menyaksikan kurang orang stroke dan kurang orang kena penyakit kanser. Pak Haji tak bincang lagi tentang minyak zaitun untuk anti kanser, belum lagi bincang. Cuma nak bagi tahu tentang makanan dulu. Bila dimasukkan minyak zaitun dalam makanan, dalam siri makanan di rumah kita, maka alhamdulillah sebenarnya kita telah membuat satu perlindungan kepada ahli keluarga kita. Tak kiralah buah kah, minyak kah, kita masuk dalam nasi kah, kita masuk dalam sayuran-sayuran kah, kita jadikan minyak itu sebagai minyak untuk apa? Minyak untuk kita oles di dalam salad kah, kita sapu kepada salad kah. Kita gunakan begitu, berartinya kita telah membuat satu perlindungan pada keluarga. Sangat bagus. Pak Haji ingatlah dulu orang tua ya, dia akan masuk dalam nasi itu daun, apa yang kita panggil daun belalai gajah. Dia masuk daun belalai gajah itu. Bila kita tanya untuk apa dimasukkan daun belalai gajah, katanya untuk anti kanser. Sebenarnya masuk minyak zaitun itu pun juga mempunyai sifat yang demikian. Masya Allah, hebat ya. Okey, seterusnya daripada masakan itu juga kita masuk juga, kalau kita nak buat ayam, kita nak perak ayam, oleskan, sapukan dia dengan minyak zaitun pada ayam tersebut. Kemudian kita boleh perapkanlah. Ya, perap tu maksudnya kita simpan ya, kemudian kita nak bakarkan selepas itu ya, ayam yang sudah ada minyak zaitun. Sangat baik dan sangat enak insya-Allah. Kemudian kita boleh guna jus. Kita buat jus apple. Buat jus apple dah siap, masukkan minyak zaitun. Masya-Allah, lagi bagus. Tetapi cara yang dibuat oleh orang dulu, dia buat begini. Jus itu dia buat apa dia? Dia buat jus lemon. Ambil jus lemon, baru dia masuk dengan minyak zaitun. Allahu Akbar. Itu adalah caranya, sebahagian daripada cara kita untuk mengobati dalam semua penyakit-penyakit. Jadi lemon dicampurkan dengan minyak zaitun, masuk dalam satu senduk, bahasa Indonesia satu sudu besar makan itu kita masukkan. Allahu Akbar. Minum bersama dengan tu. Sangat bagus. Ya, minyak zaitun ini dia digunakan untuk flush semua kotoran yang ada dalam tubuh badan kita. Masya-Allah. Kemudian ada satu lagi yang Pak Haji nak sebutkan, bahawa kita boleh campurkan minyak zaitun dengan madu lebah. Boleh.
campurkan. Sama seperti mana kita mencampurkan cuka. Sebab Pak Haji nak sebut kat sini bahawa di dalam minyak zaitun ni ada 5 jenis cuka. Cuka. Kalau orang tahu tentang pelajaran tentang pengobatan cuka. Cuka ini adalah salah satu daripada bahan untuk mencuci arteriosklerosis, plak yang ada di dalam jantung. Kalau kita tak mau kepada cuka, kita gunakan minyak zaitun. Dan minyak zaitun ni kalau kita minum, dia bersih gigi. Dia jadikan putih gigi. Itu ada orang bertanya hari itu, Pak Haji, apa dia ubat untuk putihkan gigi? Minum minyak zaitun. Itu adalah di antaranya. Dan 5 yang Pak Haji nak sebutkan sini, 5 asid yang adanya. Yang pertama, asid utama, asid olik. Jadi oleh sebab itu, maka minyak zaitun ini akan dikaji kelebihannya ataupun kekurangannya berdasar kandungan asid oliknya. Kemudian dia ada asid palmitik, linolik, stearik dan marisitik. Ada 5 jenis asid yang ada dekat sini. Jadi bila kita ambil dia mempunyai kekuatan macam cuka. Cuka membersihkan dinding arteri untuk jantung, dia juga membersihkan. Boleh tak kalau minyak zaitun ini dicampur dengan cuka? Boleh sebenarnya, tetapi yang selalunya Pak Haji buat, kita tak campur dengan cuka. Selalunya yang Pak Haji campurkan ialah minyak zaitun tambah dengan minyak habatus sauda dan madu lebah. 3 percampuran ini, minyak zaitun, minyak habatus sauda dan madu lebah, dicampur ketiga-tiga ni walaupun agak sukar sikit nak menyatu, sebab madu lebah itu dia air, ya, dia kandungan air. Tetapi dengan lama kita menyatukan itu, kita blend dan juga sebagainya, akhirnya alhamdulillah kita ambil ketiga-tiga ini. Pak Haji gunakan untuk ubat kanser. Untuk orang sakit jantung guna yang ori, tapi kalau untuk kanser kita bagi ketiga-tiga itu. Masya Allah. Apatah lagi kalau dicampurkan ketiga-tiga itu, madu lebah daripada madu kelilut. Madu kelilut yang ada sikit asam tu, campur dengan minyak zaitun, campur dengan minyak habatus sauda. Masya Allah, itu ubat utama. Satu tu cukup lah. Untuk apa? Untuk semua penyakit. Bagi nah. Satu tu saja. Boleh keluarkan. Satu itu saja. Boleh keluarkan untuk semua penyakit. Sebab apa? Sebab yang pertama sekali, minyak zaitun ini akan menarik semua minyak-minyak yang ada dalam habatus sauda keluar. Kemudian dia akan menyatu dengan madu lebah, dengan gula. Maka pada ketika kita ambil itu, dia memberi sebuah kekuatan immunity yang terbaik. Baik, dah 30 minit, Pak Haji berhenti dululah. Kita tengok iklan dulu. Okey, silakan. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah SWT. Kita sambung lagi ya dengan, sebelum Pak Haji meneruskan lagi ni, ada penonton-penonton yang bertuah pada minggu yang kelima.
Jadi nak Pak Haji umumkan di sinilah. Jadi tahniah bagi mereka yang di Malaysia, iaitu Puan Asna binti Mustafa. Alhamdulillah, tahniah Kak Asna. Dan Wardah Humaira, alhamdulillah, tahniah. Dan Moments Radik alhamdulillah, tahniah. Masya Allah ya, kabar gembira. Nanti hubungi admin dan kita akan hantar ke semuanya ke tempat masing-masing. Masya Allah ya. Baik, di Indonesia pula tahniah pada Ibu Arifah, dan juga begitu juga kepada Julistina ya. Julistina ini kes kantor cabang HP International, atas nama kantor cabang HP International. Dan Triona Herba, terima kasih kerana begitu aktif bersama-sama dengan Facebook kita ini, dengan video ini, share ya, kemudian like dan seterusnya untuk dihebah-hebahkan. Jadi kepada mereka juga, insya-Allah kita tengok pada minggu ke-6 masih ada harapan lagi untuk mendapatnya, dan tutup hadiah ini kepada admin kita, insya-Allah. Baik, alhamdulillah. Jadi Pak Haji teruskan lagi dengan minyak zaitun ini. Yang pertama ialah tentang bagaimana minyak ni mempunyai tenaga. Kalau kita minum itu bukan hanya untuk sebagai colon cleansing, bukan. Dia ada sebagai tenaga. Dia ada vitamin adik A, D, E, K, B. Dia ada vitamin yang cukup sempurna, dan mineral yang bagus-bagus semua. Mineralnya itu pun lengkap juga di dalamnya. Jadi artinya kalau orang itu, kalau kita pernah belajar sebelum ni, kita bercakap tentang moringa, daun kelor yang menjadi sebagai superfood kerana dia mengandungi vitamin dan mineral yang cukup. Begitu juga dengan zaitun, dia mempunyai mineral dan vitamin yang cukup, Masya Allah. Jadi oleh sebab itu, maka bila kita ambil, dia akan membuatkan tubuh kita akan jadi bertenaga semula. Jadi kalau ada orang yang selalu menyebut bahawa saya ni Pak Haji tak ada tenaga katanya, jadi kita ambil lah tenaga daripada minyak zaitun ya. Kita minum minyak zaitun, Masya Allah. Baik. Kemudian ada satu lagi, minyak zaitun ini dia baik untuk ketegangan di otak. Dan baik untuk otak ya. Biar memanglah omega 3, omega 6, omega 9. Tetapi apa yang Pak nak sebut ni ialah ketegangan di otak. Dia bagi relax. Jadi kalau kita pergi massage, pergi urut, kita nak buat apa dia? Relaxing, untuk bagi relax. Macam mana kita nak relaxkan dengan tak perlu kita massage? Minum daripada apa? Daripada minyak zaitun. Kalau tegangan sangat di bahagian kepala kita ini, dia akan menarik masalah di tulang belakang. Ingat ya, kalau sakit kepala, sakit pinggang, itu ada dua, dehydration ataupun tekanan tinggi. Tekanan kita itu terlalu tinggi. Kalau tekanan tinggi itu, dia efek kepada jantung. Kita boleh lihat, kalau jantung kita mula sakit, itu berat saja, itu tekanan kuat di bahagian kepala. Dipanggil pohon stres. Pohon stres itu apa dia? Pohon stres itu daunnya, buahnya itu di kepala, batangnya itu di belakang kita ni, akarnya itu di pinggang. Kalau orang itu sakit kepala, sakit belakang, sakit pinggang, dia stres lah tu. Stres tu asal daripada mana? Pinggang kah? Belakang ini kah? Atau di kepalanya kah? Datang daripada kepala, daripada fikiran. Macam mana nak rungkai ketegangan itu? Minyak zaitun. Minum minyak zaitun, insya-Allah ya, sangat baik. Dan minyak zaitun ni ada dua jenis. Yang satu dari pohon muda, satu yang pohon tua. Kalau kita nak buat untuk tujuan maintain badan kita sihat, elok saja, kita pun tak ada penyakit apa, kita minum yang pohon daripada pohon muda ya. Kalau kita dah sakit, nak buat untuk tujuan pengobatan, minum daripada pohon tua. Macam mana nak bezakan pohon muda dan pohon tua ini? Minum. Ketika kita minum, kita rasa perih di tekak kita ini, perih macam kita minum cuka, itu pohon tua. Kalau kita minum itu mild saja, itu pohon muda. Pohon 7 tahun dan sebagainya. Tapi kalau pohon yang dah 50 tahun, 100 tahun, dia akan mendapatkannya. Dan pohon yang terbaik itu pohon yang diambil di puncak bukit, ataupun diambil di atas bukit, bukannya di sebelah bawah. Itu adalah di antaranya. Namun begitu secara keseluruhannya, apa juga minyak zaitun adalah baik. Itu ada di antaranya.
doa para nabi. Masya-Allah, masya-Allah, ya. Okey, baik, seterusnya kemudian yang Pak Haji nak sebutkan begini, bahawa dia apabila ketegangan kita itu dapat kita buang, apabila saraf kita itu dapat kita baiki dengan minum minyak zaitun ini, maka pada ketika tersebut sistem imuniti kita meningkat. Sama juga seperti mana yang Pak Haji sebutkan, bila kita ambil selalu, dia kurang demam lah, kurang sakit. Jadi kalau kita nak hadiah apa kepada orang sakit, misalnya kita nak hadiah, kita nak bawa gula kah tengok orang sakit, nak bawa apple kah tengok orang sakit, nak bawa apa kepada orang sakit, bawa minyak zaitun, beritahu kepadanya, minumlah, ini adalah tumbuhan barakah. Ya, Nabi tak sebut untuk sakit apa, ya, sakit apa jantung kah, sakit kolesterol tinggi kah, tapi Nabi kata pohon yang barakah. Bila Nabi sebut pohon yang barakah, Allah pun cerita dalam Quran pasal pohon yang barakah, itu yang Pak Haji sebut bahawa barakah itu dia berlapis-lapis barakahnya. Berlapis-lapis barakah. Kebaikan di atas kebaikan. Kelebihan di atas kelebihan. Di atas kelebihan. Di atas kelebihan. Cumanya kenapa orang tak angkat minyak zaitun ini, ya? Kebanyakan minyak zaitun ni kalau kita baca-baca tidak ada daripada negara Islam, ya. Banyaknya daripada Spain, ya, Spanyol, banyaknya sebagainya. Sebab apa? Pusat penelitian dia di situ. CJ-nya dikeluarkan di situ. Padahal yang keluar ini negara-negara umat Islam. Umat Islam ini memang dikawal ekonominya, sehingga akan menjadi pengeluar terbesar pun harus mendapat sertifikatnya itu daripada negara barat. Sayang, yang Allah sebut di dalam Al-Quran, yang Nabi sebut setelah hadis Nabi, tetapi sertifikatnya itu harus merujuk pada barat. Sama juga pengobatan hari ini harus berkiblat kepada barat. Pengobatan barat, alopati, sebagai nota last destiny, dia panggil. Last destiny ni maksudnya perjalanan yang terakhir. Pilihan yang terakhir kamu ialah ubat alopati. Betulkah? Tak boleh. Kita kena buat turning point. Kena pusing balik, putar balik. Back to sunnah Nabi SAW. Back to tip Nabawi. Back to alamiah. Back to ilahiyah. Sebab makanan-makanan ini, kalau ada orang duk mempertikaikan mana data klinikal. Data klinikalnya buah zaitun. Data klinikalnya ialah minyak zaitun. Nak perlu data klinikal apa lagi? Data klinikal ini lebih daripada data klinikal ini. Data wahyu. Data hadis. Tapi oleh kerana manusia ni diajar dengan satu pemikiran barat, seeing is believing, lihat dan percaya, maka lahirlah golongan-golongan yang tidak percaya dengan syurga neraka sebab tak lihat. Tidak percaya dengan balasan baik, balasan buruk sebab tak lihat. Tidak percaya pada janji-janji benar. Ya, tidak percaya kepada hadis-hadis Nabi SAW. Sebab apa? Sebab tidak boleh lihat. Imannya di sini, kata Nabi. Imannya di sini. Imannya di sini. Jadi oleh sebab itulah yang selalu kita gunakan, bahawa di dalam ini beriman itu lebih dahulu daripada pembuktian. Iman tu wajib beriman sebelum dibuktikan. Lepas kita beriman, kita nak menyusuri jalan pembuktian, bismillah, silakan. Tapi harus beriman dulu. Masya Allah, ya. Tetapi yang anehnya, bila makanan-makanan sunnah ini diamalkan oleh orang-orang, misalnya negara yang banyak sekali menggunakan minyak zaitun ni adalah negara haram Yahudi, negara merampas harta daripada umat Islam di Palestin. Mereka menggunakan minyak zaitun. Maka jadikan. Tetapi mereka tak memerlukan data klinikal, digunakan di hospital sebagainya. Kenapa minyak zaitun tak guna di hospital kita yang bernama Muslim? Yang bernama Muslim, yang bernama orang-orang yang beriman. Kenapa tak guna? Sebab tidak ada di dalam SOP-nya, ya. Sebab tak ada SOP-nya. Masya Allah. SOP Al-Quran lah bagi orang yang beriman itu,
Ya, biasakan. Jadi Pak Haji haraplah suatu hari nanti hospital-hospital yang dijaga oleh doktor-doktor Islam, oleh spesialis-spesialis Islam, oleh perawat-perawat Islam, rumah-rumah sakit yang dibina oleh orang Islam, jangan lupa minyak zaitun. Jangan lupa. Bagi kepada orang sakit, insya-Allah sembuh dengan izin Allah. Ada sebuah hospital besar di Indonesia yang dimiliki oleh kenalan Pak Haji. Kalau Pak Haji sebut sini mungkin orang Indonesia tahu, tak apa. Pak Haji nak sebut sebab baik. Beliau orang baik, orang soleh. Bapa Hasan Toha. Yang mencetak Al-Quran. Pertama mencetak Al-Quran itu. Ya, yang membuat dia punya sifat solat Nabi. Buku yang pertama yang direvisi entah jutaan ya, Masya Allah. Bapak Hasan Toha ini dengan Yayasan Hasan Toha ini telah membuat sebuah hospital. Alhamdulillah, ada 8 lantai kalau tak salahnya, 8 aras. Pak Haji telah pergi berjumpa dengan pengarah hospital tersebut, dan ada tempat kardiologi, tempat untuk perawatan lengkap. Alhamdulillah, Pak Haji setuju sangat, gembira sangat. Cuma dalam pertemuan tersebut Pak Haji kata, untuk kardiologi ini jangan lupa ambil zaitun. Bila kita letakkan zaitun di situ, ya, alhamdulillah, Pak Haji pergi lihat kat situ, di pintu nak masuk hospital itu ada tulis haza min fadli rabbi. Pintu hospital besar tu. Sejuk hati Pak Haji. Bersama dengan Pak Hasan Toha juga, Haji Hasan Toha itu dibawa solatnya di masjidnya. Doktor-doktor pun Allah, sejuk mata memandang. Tapi jangan lupa tulis juga di dinding itu tentang ayat tentang zaitun. Ya. Kita kena harus mencari satu yang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita tidak boleh komplit hari ni, tak boleh sempurna hari ni. Tapi kalau pencarian kita makin lama, makin komplit. Baik, ada orang tanya, Pak Haji, ini makanan sunnah atau ubatan sunnah? Sebab apa? Sebab banyak sekali orang mengatakan kita boleh mengemukakan makanan sunnah, tetapi kita tak boleh sebut kata ubatan sunnah. Sebab ubatan itu satu tanda kutip yang harus diberi oleh seorang spesialis. Maka kita boleh bagi kalau makanan sunnah itu kita boleh beri. Baik, Pak Haji bukan tujuan untuk bermain dengan istilah, tetapi apa yang lebih penting bukan istilahnya, makanan sunnah ataupun ubatan sunnah, tetapi apa yang Pak Haji nak sebutkan ini, dia adalah sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran Allah kepada umat Islam untuk penjagaan kesihatan. Biarkan makanan menjadi ubatmu, biarkan ubat menjadi makananmu. Kerana fahaman herbalis itu, dia tak pernah memisahkan antara ubat dengan makanan. Tidak pernah memisahkan. Jadi oleh sebab itu, maka harap Pak Haji zaitun akan terangkat semula dan kita eksport minyak zaitun. Alhamdulillah, HPA pertama kali mengeksport minyak zaitun daripada Syria. Ya, syarikat kita yang atas nama Syrian Olive Oil buat pertama kalinya kita membawa masuk minyak zaitun. Kemudian kita ambil minyak zaitun yang diambil daripada Palestin. Macam sekarang ini kita gunakan minyak zaitun Palestin. Sebab apa? Sebab antaranya ialah yang pertama, minyak zaitun ni ada dua. Satu, minyak zaitun yang kita beli yang sudah siap terpackagingnya. Ada satu contoh bukan yang ni ya. Kita beli yang sudah siap. Jadi di dalamnya itu dimasukkan satu gas nitrogen untuk elakkan daripada dia menjadi oxidize. Jadi botolnya, labelnya, packagingnya dibuat di Palestin. Kita jual betul-betul yang betul daripada yang dibuat packaging di Palestin. Satu lagi kita beli yang bentuk curah, kita isikan, kita letakkan label begini. Baik. Itu adalah antaranya. Kemudian buah pula, ada yang buah daripada pohon tua, ada buah daripada pohon muda. Dan berdasar kepada variety daripada jenis zaitun ini. Alhamdulillah,
Ya, Masya Allah. Jadi itu di antaranya. Dan kita mensinergikan konsep yang diamalkan dalam pengobatan HbA ialah mensinergikan minyak zaitun dengan apa? Misalnya, Pak ulang sekali lagi, minyak zaitun dengan untuk sakit jantung dengan tujuh angin, omega 3, minyak zaitun, 3 in 1 untuk rawat jantung dengan izin Allah. Sembuh, alhamdulillah. Ya, itu ada di antaranya. Kemudian seterusnya, dia juga ada baik ya, digunakan di dalam bidang kosmetik. Ini memang betul lah. Selalunya kalau orang tu ada banyak kutu, jadi dia perlu hanya ambil minyak zaitun, letak di bahagian kepalanya, ambil handuk, ambilkan tuala, dibungkuskan. Kemudian jadi kutu tu akan mati habis, telur-telur kutu akan mati habis. Jangan guna ubat kimia. Kan kita ada dua pilihan, satu ubat kimia untuk membunuh telur-telur kutu, satu minyak zaitun. Minyak zaitun kalau kita ambil, dia masuk melalui pori-pori daripada ubi-ubi rambut tadi untuk bagi obat lagi. Kalau bahan kimia, dia jadi racun. Mana lebih baik? Ubat kutu daripada minyak zaitun ataupun ubat kutu daripada kimia? Sayang sekali, kenapa minyak zaitun tak digunakan? Malah kalau digunakan pada rambut, rambut jadi hitam, rambut jadi panjang, rambut tak mudah pecah, rambut tak mudah putus, tak mudah untuk keluarkan buah-buah dan sebagainya. Rambut jadi elok, mengurangkan uban. Sesuatu yang Allah buat ini, betul-betul yang Allah ciptakan ini, yang kita ambil terus daripada bumi. Dia tak melalui satu proses-proses kimia. Kalau kita ambil minyak-minyak yang dihasilkan dengan campuran kimia, ya, apa yang kita sebut sebagai pH balance, pH balance 5,5, khususnya 5.5, khususnya untuk menjaga dekat sini. Tetapi minyak zaitun dah lebih mendaluinya. Sebab itu ada banyak orang guna shampoo misalnya. Shampoo tu semakin banyak guna shampoo, semakin banyak keluar ketombe, keluar dia punya kelemomornya. Macam mana? Jadi dalam shampoo tersebut harus dimasukkan sedikit minyak zaitun. Masa kita nak guna minyak zaitun itu, shampoo tu ambil shampoo. Ingat ya, shampoo jangan dituang terus ke kulit kepala begitu. Tak boleh. Dia harus masuk atas tapak tangan. Kalau gitu, masuk sikit minyak zaitun, dioleskan. Atau kalau sudah selesai kita shampoo, kita gunakan minyak zaitun itu sebagai perapi, iaitu tujuannya adalah untuk melembutkan. Biasanya shampoo ini kadang-kadang kalau dia tak gunakan perapi, dia keras, rambut dia keras. Jadi kita gunakan minyak zaitun. Selepas saja kita mandi, ketika rambut masih basah lembap, kita gunakan minyak zaitun. Kita gunakan. Itu di antaranya. Begitu juga untuk kulit muka. Kulit muka ini kita boleh gunakan dia untuk semua jenis kulit. Tetapi kalau kita tengok kulit itu kulit minyak. Kulit minyak itu kita boleh menyapunya pada waktu malam. Tak mengapa. Kulit minyak itu dia akan menghalang pengeluaran minyak. Lalu kita cuci pada esok hari. Sapu pada waktu malam, kita pijak-pijak lembut dan kita cuci dengan air hangat pada esok pagi. Itu di antaranya. Dan cuba elakkan daripada menggunakan sabun yang mempunyai kimia. Cari sabun-sabun yang dibuat daripada glycerin daripada tumbuh-tumbuhan. Itu sangat baik. Dan dia juga bertindak sebagai pemutih muka. Sebagai muka kita akan jadi semakin putih. Dan jika kulit kering, jika kulit kering itu dia bertindak sebagai pelembab. Tetapi kita tak perlulah kita sapu sampai kita cuci pada esok hari. Itu adalah antaranya. Kita boleh gunakan kulit kering, kita boleh gunakan untuk kulit yang berminyak. Cuma yang pentingnya mesti kita menyapukannya dengan kita basuh dengan air hangat, bukan air sejuk. Ingat, bukan air sejuk. Sama juga kita menggunakan daripada madu kelulut. Madu kelulut itu boleh juga kita gunakan untuk sapu di muka ni. Sapu di muka dibiarkan selama setengah jam. Kemudian dibasuh dengan air hangat. Dibasuhkan dengan air hangat. Dia akan jadi sebagai pemutih. Dia jadi glowing. Muka besok dia glowing saja. Lebih kurang macam muka Pak Haji lah, lebih kurang. Lebih kurang. Tapi taklah muka Pak Haji ni dah tua dah. Masa muka muda-muda dulu ni maksudnya.
Lah ni tak ada lah, ni nampak tu garis-garis penuaan ini. Tapi kalau gunakan ini minyak zaitun tiap hari ni, dia akan berubah balik lah nanti. Dia jadi glowing, jadi bercahaya gitu. Cahaya tu bukan cahaya apa, cahaya kulit dia tu jadi cerah lah sikit. Tidak dia gelap saja. Ni apa tak lagi ni, gelap ni. Sebelah bawah ni apa kita panggil, apa mata panda, apa orang panggil, macam-macam mata panda lah, mata apa kucing lah. Ini kita tengok hitam dekat gelap ni, macam mana nak hilangkan hitam ni? Itu minyak zaitun. Itulah peranan minyak zaitun, menghilangkan hitam-hitam dekat bawah ni. Dan bila kita gunakan itu, ni dia punya, kita panggil apa, water pad, apa iPad betul, iPad. iPad itu kita macam ni, hilang itu, hilang, jadi tegang semula. Tak perlulah beli dia punya bentuk plaster pelekat itu, tarik hilang tu, itu iklan saja kan, betul ya, bengkak macam ni, berkedut-kedut, letak plaster, tarik dah jadi tegang. Tak payah minyak zaitun ni setiap malam, teganglah mukanya itu sebagainya. Kemudian apa dia lagi? Dia digunakan untuk hilangkan eye bag ini, dan dia hilangkan kerutan-kerutan di muka kita, sapu sentiasa, kerana dia adalah merupakan salah satu daripada pelembab, moisturizer. Pelembab ini sebab dia nak melindungi, terutamanya pada sebelah siang. Kita kena cahaya matahari. Sebab itu kalau kita bekerja di tempat yang kena cahaya matahari, dia panggil UV ini. Bila dia kena UV ini, dia akan jadi berkerut saja sebab dia kering. Jadi kita perlukan pelembab. Pelembab apa? Pelembab daripada minyak zaitun. Sebab itu ada satu produk yang Pak Haji duk jual ni, namanya Chandra Beauty. Kecantikan yang menggunakan minyak zaitun, aloe vera, dan menggunakan daripada omega, kolagen. Masukkan dekat situ, bila dia sapu dekat sini, sudah tak perlu guna bedak compact lagi, tak perlu lagi nak guna moisturizer lagi, tak perlulah gunakan apa lagi, foundation, tak perlu guna foundation lagi, guna satu tu je kan, menjimatkan masa, hemat masa. Banyaknya orang perempuan ni, dia pasal apa? Dia nak kena mula-mula nak kena cuci toner dulu, lepas dia gunakan toner. Ini dia di antaranya produknya. Ni. Ada logo wajah Pak Haji pula lagi atas ni. Selalunya kalau nak jual produk kecantikan, carilah orang cantik-cantik, letak kat depan ni, letak muka Pak Haji, masya-Allah. Tak apa, soalnya bukan pasal kita nak gunakan packaging, bukan kotak yang kita nak guna, dalam inti dia. Baik, cuba Pak Haji buka di sini. Kita lihat ya, nanti Pak Haji buka, kita tengok. Subhanallah, produk yang nombor 1 lah. Nombor 1, tidak ada produk lagi ya. Kalau kita katakan produk lain tu susahlah kita katakan. Ni produk yang terbaik lah. Ini dia. Packagingnya cantik sekali. Tengok tu. Ada izin KKM lagi. Ada izin daripada pihak Kementerian Kesihatan ya. Dia tak guna paraben, halal. Yang penting halal ya. Tengok komen cantik lagi. Tahun ini naik harga terus. Tahun ni sebab apa? Sebab nak bagi orang cantik. Tengok sini, buka. Cantik silver. Kecantikan. Bagai di syurga lah kecantikannya. Mudah-mudahan kita masuk syurga lah. Ini dia. Jadi kita guna sikit-sikit saja. Tengok Pak Haji kita. Tengok macam ni. Kita guna di satu di atas. Ni macam ni. Sebelah kanan ni dulu. Satu. Lepas tu di atas sini. Lepas tu di belah tepi ni. Lepas tu di bawah ni. Gitu. Kena gitu. Lepas tu di hidung. 5 lah bagi sunat. Lepas tu kita tolak naik ke atas. Naik ke atas. Ini pun di ke atas. Ya, ke atas. Ini maksudnya dibuat pelan-pelan lah. Ini contoh saja. Demo hidung ni. Gitu. Tengok putih tak? Mesti putih ya.
Tengok. Ini cermin disiapkan. Oh, tak betul Pak Haji ni. Ada ni. Sebenarnya ada ini. Di mana ada ni pula ya? Jadi kita gunakan yang ni. Betul kan guna ini ni? Jadi kita guna ini, kita apa yang kita guna ni? Minyak zaitun. Bolehkah orang lelaki dia bersiap-siap macam ni? Tabaruskah? Mana ada tabarus? Ini Rasulullah SAW itu ketika nak jumpa dengan orang, diminyak-minyaknya rambutnya, dipakainya minyak wanginya, sampai semua orang selesa jumpa dengan Nabi SAW. Tengok wajah Nabi tu tak berkelip-kelip. Tengok, Allah, cantiknya wajah Rasul. Allah, rindu. Kalau berpisah rindu. Kita pun pakai macam tu lah juga. Jadi kita pakai. Ini untuk orang perempuan saja. Orang lelaki tak pakai pun tak apa. Pakai minyak zaitun je, sapu je. Tak payah pakai ni. Ya. Siap. Cuba tengok. Putih tak muka Pak Haji? Putih tak? Baik, apa pun Pak Haji nak sebutkan ini, di sini adalah tuntutan fardu kifayah. Di mana letak tuntutan fardu kifayahnya? Banyak kosmetik itu dibuat daripada plasenta. Plasenta tu apa dia? Uri. Hala ada uri tu? Ya, uri itu bukan najis sebab dia datang pada manusia, tapi uri. Sebab tu uri ni orang tak buang. Ketika seorang itu melahirkan anak di rumah-rumah sakit, uri tak buang, orang jual, bisnes. Sebab uri itu nak dapat kulit macam kulit baby face, dia panggil. Satu. Yang kedua, menggunakan bahan kimia, paraben. Paraben tu banyak yang mengatakan dia akan ada penyakit kanser kulit. Dua. Yang ketiganya, barang yang tak halal. Tak halal. Bapa ibu boleh sebut, kata Pak Haji tak payah pakai lah, ini kita uduk saja. Ya betul, Pak Haji setuju dengan cadangan itu. Tapi macam mana kalau orang pakai dah? Kita tak boleh paksa semua orang, kamu semua jangan pakai lagi, kamu uduk saja semua. Kita tak boleh. Kita kena buat satu. Buat pilihan supaya orang ambil yang halal. Itulah maksudnya tuntutan fardu kifayah tu. Kita tak boleh halang orang makan aiskrim. Tak payah makan aiskrim lah. Aiskrim bukan bagus sangat, tapi anak kita makan. Kalau kita tak buat aiskrim halal, cucu kita makan. Kalau depan kita, alhamdulillah, insya-Allah kita duduk dekat gunung Kak Yan ni tak ada aiskrim. Tapi adalah aiskrim HPA tu tak apa yang halal. Tetapi tak ada. Ya, jadi sebab itu kita sebut kepada orang tu jangan makan ayam. Ayam tu kimia. Tapi kita boleh hentikan semua orang makan ayam? Tak boleh. Kita kena ikut. Orang suruh makan ayam, kita kata makanlah ayam banyak-banyak lagi. Tetapi ambil yang organik. Dakwah dia menyusuri, menyelesaikan. Kalau kita kata tidak, yang mana boleh. Kalau ini tidak, ini boleh. Jadi kalau kita katakan kosmetik tidak, kita katakan boleh kosmetik. Subhanallah. Jadi bersih pula. Ada apa? Minyak zaitun. Minyak zaitun yang Pak Haji kata pelembab apa semua tadi, kita gunakan begini. Jadi Masya Allah. Jadi kalau produk yang mahal, sudah tentu harga dia mahal. Tapi Pak Haji jual dengan harga yang murah. Tengok dekat sini apa dia tulis, tidak menggunakan asid banyak paraben, tak menggunakan silikon, tidak menggunakan mercury, tidak menggunakan mercury itu, minta maaf ya, ada setengah-setengah produk-produk untuk pemutih muka, dia gunakan mercury. Putih muka tu macam kertas. Esok, minggu depan, habis rosak. Rosak habis. Rosak habis anak-anak muda. Produk murah, tetapi untuk rosakkan. Muka yang cantik-cantik, habis rosak. Sebab nak cantik. Ya, jadi oleh sebab itu, maka kita bagi yang selamat. Selamat, halal dan menggunakan lagi daripada kelebihan daripada cahaya zaitun, minyak zaitun. Ya, jadi ketika kita menjual ini, bukan kita jual dia punya produk beauty ini nak bagi cantik, tak. Kita jual tentang kelebihan zaitun. Kita cerita tentang kelebihan zaitun ini. Cerita yang ni. Cerita yang ni. Hari ni banyaklah orang kata banyak
Tak ada orang Islam yang nak makan daging babi. Mana ada orang Islam nak makan daging babi? Tapi makanan yang terproses daripada babi banyak. Banyak. Pak Haji boleh sebut. Tapi kalau Pak Haji sebut ni, jangan marah. Janji jangan marah. Pak Haji boleh sebut, Masya Allah, terlalu banyak yang makan babi setiap hari. Dengar betul-betul ni. Nak dengar juga. Kalau nak dengar boleh, tapi berlapang dada. Salah satunya ialah kapsul kosong. Kapsul kosong, kapsul empty kapsul. Pasal ni saya panggil cangkang. Cangkang obat tu kebanyakannya ialah bukan daripada yang halal. Sama ada ambil daripada kulit babi atau tulang babi, atau ambil daripada gelatin lembu yang tak disembelih. Kebanyakan. Di mana? Di rumah-rumah sakit. Fakta ni benarkah? Benar. Buktinya apa? Mana ada kelulusan halal kepada ubat-ubat di rumah sakit? Mana ada? Cuba keluarkan. Cumanya dalam fikih. Maka fikih ini dia berbincang nak jagakan nyawa daruriyat. Ya, jaga nyawa bolehlah ambil walaupun haram. Tetapi ini bukan dekat nak jaga nyawa, rutin ambil harian. Sudah tidak ada jalan keluar lagi, seolah-olahnya pintu semua sudah terkeluar. Kedua, maaf, jangan lepas ni pula ada tidakkah kepada Pak Haji pula. Sebab kebenaran, kena kebenaran lah. Macam mana orang pergi ke Mekah menggunakan vaksin haram. Haram di sudut bahannya. Tetapi kalau ulama nak bincang lepas tu nak dihalalkan, bismillah. Itu terserah kepada ulama. Pak Haji sebut bahannya ialah bahan daripada sumber yang haram. Itu yang kedua. Cukup. Ini ada banyak lagi ni yang haram lagi. Apa dia? Kek. Pembuatan kek. Orang Islam buat kek, tapi bahan yang digunakan itu bahan yang sumber yang haram. Banyak lagi lah. Baca buku halal haram yang dikeluarkan oleh CAP, Persatuan Pengguna Pulau Pinang. Satu buku tebal tu, halal dan haram. Macam mana nak keluar ni? Kita tak boleh kata ini haram tak boleh makan, ini haram tak boleh ambil, ini haram tidak boleh pakai. Kita kata banyak kosmetik haram lah Pak Haji, kita sudah tak boleh pakai. Mana yang halalnya? Ni. Kalau aiskrim yang haram, ada yang halal. Vaksin yang haram, mana ada vaksin kita? Banyak vaksin kita. Kakadil boleh guna, madu lebah boleh guna, boleh gunakan daripada berbagai, madu keluluk boleh guna. Madu buat vaksin, ya, obat yang turun bersama dengan wahyu. Minyak zaitun, subhanallah, ini pencahaya darah. Daripada orang menggunakan pencahaya darah, kebanyakan pencahaya darah itu semua daripada sumber babi. Kebanyakan. Cukup. Nanti kalau bagi cerita lagi orang marah. Orang marah. Dan kalau nak cerita banyak lagi lah tentang kecantikannya itu pada kulit dan sebagainya. Tetapi cukup takat tu ya. Cukup takat tu. Baik, apapun nak rumuskan begini. Stand yang diambil oleh HPA bila kita berhadapan dengan produk-produk yang haram ini, sejak daripada awal lagi tertubuhnya HPA dengan motonya produk halal tanggungjawab bersama, daripada pasta giginya, daripada sabunnya, daripada shampoonya, daripada kosmetiknya, daripada makanannya, daripada minumannya, daripada kordialnya, daripada semua produk-produk kesihatannya, produk halal tanggungjawab bersama. HPA tidak pernah bersaing dengan sesiapa, apatah lagi dengan sesama Muslim. Kalau ada lah teman-teman kita yang membuat produk-produk halal, bismillah, tidak ada di hati Pak Haji kecemburuan. Kalau Pak Haji ada cemburu begitu, itu bukan namanya seorang Muslim yang baik. Muslim yang baik ni, innamal mu'minuna ikhwah. Orang Islam itu adalah bersaudara. Kalau dia keluar yang halal, subhanallah, boleh masuk ke dalam produk-produk kita. Boleh gunakan brand kita. Ya. Kalau kita tak mampu jadi laut, kita jadi sungai. Kalau kita tak mampu jadi sungai, kita jadi parit. Kalau tak mampu jadi parit, kita jadi tali air yang kecil tu. Yang penting produk halal harus sampai kepada umat. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.